Hai guys, assalamualaikum dan salam sejahtera. Okey, di sini ada sebiji smartphone Oppo A5S. Masalah dia bila kita cas penuh, bateri cepat drain. Jadi di sini saya ingin tunjukkan cara-cara untuk kita tukar bateri. Jadi first kita kena bukalah back cover ni. Sebelum tu kita kena keluarkan SIM card tray. Seterusnya kita perlu panaskan bahagian tepi ni untuk kita tanggar bateri cover ni. Okey, gunakan pemanas macam ni. Dan umpil menggunakan plastik nipis ni. First kita kena umpil dulu lah pakai pisau sebab plastik tu dia terlalu nipis, dia terlalu lembut. Okey, macam ni. Kita buka konektor untuk fingerprint. Seterusnya kita buka semua skru ni. Okey. Kemudian kita buka cover middle frame ni. Okey, dah buka. Buka konektor bateri dahulu. Okey, ni bateri baru. Kita cuba on. Okey, nanti bahagian tepi ni korang cuci lah. Okey, itu sama juga. Korang cuci daripada sisa-sisa gam ni. Percentage bateri 58%. Saya dah test, memang bateri ni tak ada masalah. Okey, sekarang kita pasang middle frame cover ni. Pasang balik SIM tray. Pasang konektor fingerprint. Dan kita pasang semua skru-skru.
Kemudian kita letak gam bahagian tepi ni. Seterusnya kita pasang back cover. Okay guys, itu saja cara untuk kita tukar bateri. Semoga video ini bermanfaat. Hingga kita bertemu lagi di video yang akan datang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.